Hello dan selamat kembali bersama saya Safwan. Dan hari ini kita akan bermain Baby in Yellow. So game ni update, tengok atas tu version 1.42. Aku dah lama tak main game ni. So dah ada chapter dah sekarang, dah ada night one dah. Tanpa buang masa, jom kita main. Right, feed the baby, get bottle from the fridge. Oi, tinggi gila kita. So ni update apa ni? Christmas segala-gala lah yang ada. Okay, kita akan bermain baby ni. Aku pernah jaga baby ni dulu, tapi kali ni sekarang ni kita boleh pick out. Okay. Janganlah menangis. Alah, sayang. Alright, so aku dah hafal dah dia punya tempat ni. Kalau tak silap akulah. Okay, Dia punya dapur dah upgrade. Very interesting. Okay, sebelum ni tak ada pun benda-benda ni. Alright, kita ada susu. Mari. Cucu. Jangan. Okay, susu. Okay. Alright, take baby to the changing table. Allah, busuknya lah. Blah! Get new nappy. Aku dapat tu tu. Baby. So, dah kita tukar. Flush. Oh, ni. Nappy lah. Ambil. Baby? Baby ni, alah, janganlah macam gitu. Dia hilang pula. Busuk ni pergi mana pula? Bios, go! Let's go! Itu dia, jaringan bersama Fuad. Comel lu kau. Aduh, comelnya. Selamat malam, jumpa lagi. Dia turun bawah. Apa kata kita pergi naik terus lift tu kan? Selamba kan? Apa jadi ya? Sebab lalang kan? Naik dulu lift. Tengok apa jadi, gerak lu, bye. Bye! Huh? Pigman Madness, Poor Little Rabbit. Oh, ni kalau escape ke? Alright. Aku dah tak ikut turutan dah. Aku tak jaga baby tu. Tapi aku turun ikut lift. Ya Allah. Oh, yang ni baru, ini baru. Find another elevator. Follow the white rabbit. Okay, follow the white rabbit. Ha. So ni yang barulah kan. Aku tak payah buat kerja dah kan. Macam banyak ending je. Follow the white rabbit. Okay. Hey! Oh, dia pegang. Budak. Engkau pegang pula key tu. Catch the babies. Babies punya babies. Ini rumah kita ke? Oh, iyalah tu. There we go. King Lullaby. Woo! Aku tak sempat nak main this tu. Hai budak. Ada kat situ ke? Macam mana? Wow! Asal? Hah? Kenapa budak tu melayang? Yeah, crouch. Secret room. Tempat apa ni? Wait, what? The King. Oh, ni lagu tadi yang kita main kat piano. Ha, dapat. Aha. Janganlah. Wah, pandai buka kau. Bye. Gerak lu. Bagi kunci tu kat aku. Huh. There we go. So, marilah kita keluar. Oh, ni lift lagi satu kan? Okay, let's go. Power out. Oh. Power out. Okay, dapat. Ha. Oh, boleh keluar ikut situ. Banyaknya benda boleh buat. Okay. Baby? Oh, dia cabutkan eh. Fuse dia. Kau main-main lah, baby. Kau ni kenapa aku buang kau dalam ni, gang? Ha, nah.
Wih. Wih, baby. Wih, creepy ya. Jajok. Oi, baby, oi. Jangan. Jangan begitu. Okay, lift dah elok. Oi, baby. Oi, apa benda siap? Eh, what? Jaga-jaga, tentacle. No escape. Ikut baby tu ke? I believe so. Don't leave. Ikut je baby tu. Yup. Turun, turun. Hah? Wow, wow. Boleh lari. Lari. Kunci. Wah. No escape. Kuning. Bulan. Sabit. Bulan. Allah, sorry baby. Bulan. Segitiga. Go. Lift. Tekan. Tekan. Mata merah siap. Kunci lift aku rasa aku ada kot. Yup. Bye baby. Bye baby. Abandoning the baby. There you go. Train track. Wait, what? What? Place train. Pick up train. Huh. Eh, sambung balik keluar. Pukul 2, pick up train. Dah kunci pula. Alamak, dia tak nak bagi. Aku tak nak jaga dia. Aku tak nak jaga kau. Aku tak nak. Yup. X, jangan. Jangan buat. Aku ikut kata dia. Wash TV. Banyaknya TV. Eh, dia suruh aku tengok TV. Kenapa? Jangan tengok. Nanti mati. Jangan tengok. Jangan tengok baby. Jangan tengok. Aku memang tak tengok TV pun. Wah, baby. Baby. Apa ni? Boleh angkat ke pick up baby? Buang. Baby beracun. Nah. Ambillah baby ni. Buatlah kenangan. Ha. Ya Allah. Apa bahasa ni? Head down, curl horn, prop, plaintive, dry, cloud, large, charge, blindly. Apa ni? Rabbit kata terjun. Oh, buang baby dalam tu. Hi baby. Kau ingat kau ni baik sangat ke? Bye baby Zra. Perjalanan ke tempat baru. Bye bye. Gerak lu. Okay, kanan. Okay. Wait. Asyik baik. Don't leave. Eh, tapi ni bahasa baby. So kita kena buat benda terbalik. Bye baby. Oh, sebelah tu yang jahat tu. I will leave. There's no way. Let's go. Dia tak boleh pick up.
Oh, dia suruh patah balik. Oh, bukalah. Baby. Eh, what? Oh, sini. Ui, kereta api dah kah? Okay, go, go, go. Susu, susu. Okay, okay. Run, little baby. You are not the only one. There is always more. Oh, ada lagi update. So, betul lah. Betul lah yang ni update baru. Yang night 1 sampai night 3 aku dah pernah main. So, baby ni sekarang ada orang macam kawal dia pula. Ataupun dia adalah part of the demon. Lantak lah. Beria pula kan. So, itulah dia. Baby in yellow. New update. Thank you korang. Sebab bagi tahu update ni, finally aku dapat main. Seram juga. Walaupun mati banyak kali. Jadi itulah dia. Kita akan jumpa lagi di episod akan datang. Terima kasih kerana menonton. Kalau korang suka dengan video ni, korang like. Kalau korang terkejut sama dengan aku, korang like. Jangan lupa untuk subscribe juga. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum dan bye-bye.